tidak boleh dihadkan kepada individu atau kelompok. Ilmu itu adalah luas. Wahakala, apa yang penting di dalam perbezaan antara seseorang dengan orang yang lain di dalam perbezaannya, selagi perbezaan itu, ikhtilaf itu bukan intisaran dan nafas, bukan untuk membela pandangan dia yang paling benar. Tapi bila mana perbezaan itu adalah dengan hujah-hujah tertentu dan masing-masing mempunyai hujah dalam perbezaan itu, maka penghujungnya adalah masing-masing menghormati pandangan yang lain. Tapi kalau pada akhirnya mengambil satu sikap yang tak sesuai dengan ajaran aku, pasti dia sesat. Yang tak ikut dengan apa aku paham, dia sesat. Menafsirkan tentang hadis ataupun ayat ikut punya pahaman, yang memang dia punya pahaman itu akan ayat dan hadis itu menurut pemahamannya adalah perbuatan itu sesat, bukan menjadi suatu rujukan pemahaman dia kepada kesesatan apa yang dia paham melalui pahaman dia daripada nas Quran ataupun hadis, bermakna itu yang dimaksudkan oleh nas Quran dan hadis. Tak, orang lain boleh paham pahaman yang lain. Apa yang penting berbeza dengan orang lain itu adalah bukan bermakna kita tak boleh berbeza. Tetapi yang masalahnya adalah bila mana perbezaan itu menjadi jurang permusuhan dan dengki-mendengki. Kalau dahulu di zaman 4 imam ini terdapat perbezaan satu dengan yang lain dengan perbezaan yang cukup luas. Bahkan antara guru dengan muridnya berbeza. Imam Abu Hanifah belajar kepada Imam Ja'far Shadiq 2 tahun. Banyak pandangan dari Imam Abu Hanifah tidak sejalan dengan pandangan Imam Ja'far Shadiq, walaupun gurunya. Tapi tak pernah ada Imam Abu Hanifah mengatakan pandangan aku yang paling benar. Imam Malik berbeza dengan pandangan Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i yang daripada kecilnya berguru kepada Imam Malik dalam berbagai masalah dia berbeza satu dengan yang lain. Demikian Imam Ahmad bin Hanbal yang memuji kuat kepada Imam Syafi'i dalam beberapa masalah berbeza, tapi tak pernah didengar antara hubungan mereka itu memaki atau menyesatkan satu dengan yang lain. Yang ada adalah zaman kita sekarang ini, budak-budak masih kecil memahami sedikit tentang apa yang dipandang oleh Imam Syafi'i berkenaan dengan masalah-masalah yang tak masuk di otaknya. Problemnya bukan masalah pandangan Imam Syafi'i, otaknya bermasalah, tak paham. Dengan apa dia kata, kita kalau ikut Imam Syafi'i ini susah tak habis-habis kita pergi haji tawaf sana. Pasal bersentuhan dengan perempuan itu batal. Jadi kita macam nak masukkan ke timur tangan begitu, tutup semua badan. Pun kadang-kadang disentuh juga, tak habis-habis dia punya tawaf. Yang cakap macam itu tak paham Imam Syafi'i yang cakap. Sebab pandangannya sempit, sehingga pandangan Imam Syafi'i sempitkan ikut pandangan yang sempit, jadi sempit. Itu mata kalau kita buka nampak semua ini. Dan kalau kita bertemu macam ini, nampak satu orang saja, ini sekian orang yang ramai. Pahami dulu dasar-dasar apa yang dipandang oleh Imam Syafi'i dan ikhtilaful aqwal yang ada dalam mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i pergi ke Baghdad, cerita ini masyhur sekali. Salat di masjid Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah meninggal dunia. Disebutkan dalam riwayat takut sama meninggalnya Imam Abu Hanifah. Ketika pergi ke Baghdad, salat di masjid Imam Abu Hanifah, diminta untuk menjadi imam. Hubungan antara Imam Syafi'i dengan anak murid Imam Abu Hanifah cukup mesra, berbeza pandangan, bertukar fikiran dalam masalah fiqhiyah, ulama dengan ulama, sehingga ketika menjadi imam dia tidak menjaharkan, tidak mengeraskan baca bismillah dan juga tidak membaca qunut, tidak menjaharkan bismillah dan tidak membaca qunut. Dalam mazhab Syafi'i, mengucap bismillah itu adalah rukun daripada salat karena ayat Al-Fatihah salah satunya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi diperlahankan, qunutnya tak dibaca oleh Imam Syafi'i. Maka selesai daripada salat ditanya, adakah kamu sudah keluar daripada mazhab kamu yang dengan tidak membaca bismillah dan tidak membaca qunut? Dalam mazhab Syafi'i dan salat subuh kalau tak baca qunut itu adalah hukumnya kena sujud sahwi. Imam Syafi'i tak sujud sahwi pun.
Lalu selesai daripada sholatnya ditanya, kenapa kamu tak baca bismillah? Kenapa kamu tak baca qunut? Adakah kamu sudah keluar daripada pandangan kamu? Kalian menjawab tidak. Dalam pegangan saya masih bismillahirrahmanirrahim adalah rukun daripada sholat dan karena dibagi kuat. Dan juga qunut adalah merupakan perkara yang sudah muakkadah dalam sholat subuh. Lalu kenapa kamu tak baca bismillah? Dengan kuat, kenapa kamu tidak membaca qunut? Dan hormat kepada Tuhan punya makam ini di sebelah yakni kuburnya dengan Abu Hanifah. Karena mazhab Abu Hanifah tidak menjaharkan bismillahirrahmanirrahim dan tak ada pun dalam sholat subuh. Pandangannya, ijtihadnya Imam Abu Hanifah dihormati oleh Imam Syafi'i, tidak dibaca di dalam masjid walaupun orang tua mempunyai ijtihad sudah meninggal dunia. Ini siapa? Imam Syafi'i, yang sebahagian orang yang baru muncul sekarang ini entah keluar daripada universiti mana dan mulai cakap falsafah Imam Syafi'i, pandangannya entah macam mana, tak boleh nak ikut zaman keadaan-keadaan tertentu, kurang-kurang tak sesuai dengan mazhab Syafi'i, tak apa, tapi jangan perlu nak berbeza dengan Imam Syafi'i, tak apa, ambil peluang untuk mencari ilmu berijtihad, silakan. Tapi adab di dalam berbeza dengan orang itu adalah tidak merendahkan kepada orang yang dia berselisih paham. Apa benda-benda pandangan dari Imam Syafi'i dengan yang tak sesuai dengan pandangan dia dalam masalah itu untuk merendahkan pandangan itu? Berbeza pandangan wajar. Ambil pandangan anda. Bagaimana kalau pandangan anda itu yang direndahkan bukan pandangannya orangnya sekali? Ini sudah melampaui batas. Imam Syafi'i akhlaknya bukan hanya kepada orang yang sudah masih hidup lagi, sudah wafat pun wafat. Paham? Wahakala ini orang yang berbeza pandangan dengan yang lain silakan saja, tapi bukan yang baik. Bukan nak tunjuk apa yang dia pandang dia itu yang paling benar. Orang yang punya pandangan seperti itu siapa? Fir'aun. Fir'aun ketika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ketika ingin membunuh kepada Nabi Musa dan Bani Israel, sepupu kepada Fir'aun beriman kepada Nabi Musa, tapi sembunyikan dia beriman. Beritahu kepada Fir'aun, adakah kamu akan membunuh kepada seorang yang hanya yang mengucap tiada Tuhan selain Allah dan dia pun datangkan bukti-bukti dakwahan kebenaran apa yang disampaikan itu? Kalau dia berdusta, biar dia tanggung dustanya. Tapi jangan kita ini menghukum kepada dia, khawatir kalau dia itu benar sehingga akan turun adab kepada kita. Ini kata siapa? Kata Qasim Fir'aun yang menyembunyikan imannya. Apa kata Fir'aun? Ma'ufiku benda ma'arab. Tak ada pengetahuan seperti mana aku tahu. Kamu salah. Wa ma'ahdikum illa sabila rasyad. Aku ini tak tunjuk kepada kamu kecuali jalan yang lurus. Jalan yang lurus kalau tak tahu. Dia mendakwa membunuh itu jalan yang lurus. Tiada ruang bagi kamu untuk tahu kecuali apa yang aku tahu. Tidak mahu menerima pandangan, kurang-kurang menerima pandangan, tak ada. No way, tak ada. Apa yang aku tengok itu yang mesti aku buat. Itu yang mesti dijalankan. Fir'aun. Ini yang dipakai oleh pahaman-pahaman Almaniyah. Pahaman sekulekal atau apa saja al-ulama, pahaman orang yang memaksakan kehendak mesti ikut apa yang kehendak. Allah tak ciptakan otak ini hanya kepada orang. Kalau pemahaman itu hanya merujuk kepada satu orang, buat apa Allah kasih akal kepada orang berpikir yang lain? Dan berlaku perselisihan di antara ahlul kitab, di antara orang-orang ahli agama. Perbezaannya bukan masalah ikhtilaf dalam ijtihad, tetapi sikap menyikapi perbezaan itu untuk memenangkan apa yang dia tengok dan membenci kepada orang berbeda pandangan dengan dia. Itu banyak beda. Itu salah dan anfus, membela, memenangkan kepada hawa nafsunya sendiri. Ini merupakan sumber malapetaka dan kehancuran umat Islam.
bukan perbezaannya, tetapi tujuan di dalam berbeza. As-sahabat berbeza satu dengan yang lain. Terkadang dalam kepada baginda Rasulullah pun ada perbezaan. Dalam masalah strategi perang mereka berbeda dengan Nabi, berbeza pandangan dengan Nabi. Nabi pun bermusyawarah, juga hanya pada akhirnya diputuskan beberapa perkara yang sikap yang diambil oleh baginda Rasulullah SAW tidak setuju dengan para sahabat. Dalam hukum hakam baginda Rasulullah menyuruh kepada para sahabat, jangan kamu sholat kecuali di Bani Quraidah. Maka mereka para sahabat berbeza pandangan, satu sholat tengah jalan, satu sholat di Bani Quraidah, sholat asar. Sampai di Bani Quraidah matahari dah terbenam. Datang jumpa dengan Nabi SAW. Yang satu kata, ya Rasulullah kami sholat tengah jalan, yang satu kata sholat di Bani Quraidah walaupun terbenam matahari. Berbeza cara memahami kepada suruhan Nabi. Nabi benarkan keduanya, tak bergaduh satu dengan yang lain, tak tanamkan kebencian kepada pengikutnya. Yang ikut dengan Nabi tak sah, dia tak ikut cakap Nabi SAW. Tak ikut cakap Nabi macam mana? Nabi benarkan. Jangan dijadikan pahaman kita kepada nas macam sama dengan nas atau lebih daripada nas. Ini bahaya. As-shawab wa indi yahtamilu khata'. Pandangan yang benar menurut saya di mata orang lain mungkin tak betul. Pandangan orang lain yang tak betul menurut saya mungkin betul. Sudah ada hanya mengatakan kebetulan yang ada hanya pada saya, yang lain tak ada. Itu Fir'aun. Paham tu? Dan ini maksud daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatakan bahwasanya yang berlaku di tengah-tengah kita perselisihan di antara mereka itu adalah baghyan bainahum, yakni atas dasar hawa nafsu dan ingin memenangkan kepada